Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya meneruskan, lebih baik saya mengenalkan diri saya dahulu. Nama saya Muhammad Hashim Dahlan bin Marazi, pelajar tahun 3 perubatan di Jordan University of Science and Technology, memegang jawatan sebagai Net President Persatuan Mahasiswa Malaysia IB, Permai, merangkap Ketua bagi Majlis Mahasiswa JAS MMG sesi 2010 dan 2011. Untuk membicara tentang suasana pembelajaran di JAS, lebih baik saya menceritakan dulu sedikit tentang Persatuan Mahasiswa Malaysia IB di Bumi Jordan ini. Untuk mengetahui semua, PERMAI iaitu Persatuan Mahasiswa Malaysia IB merupakan salah satu badan persatuan yang terdapat di Jordan dan berpusat di IB. Dan di bawah PERMAI, kita mempunyai dua aliran pembelajaran yang besar, iaitu kos sains kesihatan dan juga kos aliran keagamaan. Dan yang mana kos aliran sains kesihatan diletakkan di bawah Majlis Mahasiswa JAS, manakala bagi aliran syariah dan agama diletakkan di bawah Majlis Mahasiswa YARMU. Jadi inilah keunikan yang kita dapat di Jordan ini, di Irbid terutamanya, yang mana ia menggabungkan dua aliran yang besar, iaitu aliran sains kesihatan dan aliran keagamaan. Dalam kita menceritakan tentang suasana pembelajaran di Jordan, satu keunikan yang terdapat di JAS sendiri ialah kita dapat merasai bahawa tenaga pengajar di sini mempunyai kelebihan yang tidak dapat bagi saya di tempat-tempat lain. Untuk pengetahuan, tenaga pengajar di sini semuanya mempunyai sub kepakaran dan pemegang PhD holder. Dan ini bagi saya satu keunikan yang tidak dapat di tempat lain. Dan di samping itu juga, di JAS kita mempunyai pelbagai kemudahan yang saya rasa sama saja seperti di Malaysia. Kita mempunyai perpustakaan yang besar yang hampir siap pada awal semester ini. Dan juga kita juga mempunyai gymnasium, di mana di dalamnya kita mempunyai swimming pool, sauna dan juga gym. Kita juga mempunyai masjid, kemudahan pengangkutan daripada fakulti kesihatan ke fakulti kejuruteraan. Dan kita juga mempunyai masjid yang boleh memuatkan sehingga masjid itu dijadikan sebagai solat. The day will come.